Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bika bil hikmah wa iftah 'alaina min ladunka 'ilma. Kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi Taha sayyidil kaunaini wa jaddil hasanaini abil batuli wal qasimi, rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqa wa anta khairul fatihin, rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim, amma ba'd. Faqala shaykhul muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin ya rabbal alamin. Malam mau abad tidak ada deh. Baik. Maka mana nak ambil mana makin? Maka pasas ngoti perkara ini. Yang ini pasas ngoti kata sedia kala Allah Ta'ala mensedia dan mencadah akan beberapa perkataan yang nak berkata-kata oleh Tuhan dengan dia perkataan itu akan hamba-hambanya. Apakah pasal sengerti perkara ini marjeknya kembali kepada sedia kala. Yang ini pasal sengerti kena kepada ta'luk tanjizi qadim bagi sifat kala itu. Dinamakan Tuhan itu tidak diam. Maka kerana itulah dikatakan Tuhan itu tak diam. Diam sini dengan makna as-sukut, sukutun nafsani atau sukut nafsi, sukut nafsani. Itulah ya. Itulah. Sukut nafsi, sukut nafsani. Kenapa? Kerana dipahal daripada ibarat. Lagi akhir tu ibarat daripada aqaidun nasafi. Dalam kitab aqaidun nasafi, yang dimaksudkan dengan sukuk nafsi itu sukuk diam. Mustahil Allah diam itu apa makna? Qulna, berkata oleh kami ma'asyiral mutakallimin ahli sunnah wal jamaah, al-muradu bis sukuti, yang dikehendaki dengan kata sukut diam tu, wal afatil batiniyani, dan penyakit yang bahasa batin kedua-duanya. Yang dimaksudkan apa? Bi'alla yuridu fi nafsihi takallum. Dengan bahawa tidak menghendakilah Allah Ta'ala tu fi nafsihi, pada zatnya at-takallum, berkata-kata. Tu. Jadi, pehe kata la yuridu fi nafsihi takallum, itu orang panggil diam. Berarti, Allah Ta'ala yuridu fi nafsihi takallum. Nak pada diri Tuhan tu berkata-kata. Tu. Lulu habu enak. Tu. Kata tu deskai kata mana? Artinya berkata kami bermula yang dikehendaki itu, yakni dikehendaki daripada kata sukuk diam dan afak penyakit pada ibarat yang dahulu daripada itu. Yang ni dalam kitab Aqaidun Nasafiyah lah. Ialah diam dan penyakit yang bahasa batin kedua-duanya. Dengan bahawa tidak mahu pada dirinya akan berkata-kata. Aduh. Maka di sini berkata Syekhuna pengarang Baquratul Amani, iaitu pada Mekah. Syekhuna ni kena ke Syekh pada Mekah. Bahawasanya boleh difahamkan bahawa ta'luk kalam yang tanjizi qadim itu ialah mahu berkata. Jadi mafhum kita bahaya kata yuridu fi nafsihi takallum tu bukan saya tu. Pada yang sendiri. Tu paham. Paham mafhum daripada ibarat kata bi Allah yuridu fi nafsihi takallum, itulah sukuk. Dengan bahawa tidak mau pada diri Allah Ta'ala tu berkata-kata, itu dia panggil diam.
Nah, artinya takluk Tanji Zikodin kata Syekh pada MK ialah yuri dufi nafsihi takalluq. Mau nak pada dirinya Allah Ta'ala tu berkata-kata. Nah, maka mau berkata itu ialah sudah tanjizi. Yang ni sudah luluh dah. Sudah luluh dah buang mau itu. Nah, tak salah kita baca sikit ya. Sebab waktu dia kata, maka tidaklah seperti terperahung syaitan yang mengatakan tidak siap dan tidak luluh. Itu ya bedah tu aja wali lah dalam kitab Tabiin. Tabiin Kadzibil Muftari Fima Yata'allaku Bil Bari. Ini kitab terakhir pada yang tulis untuk jawab kepada Tok Guru Haji Ali Al-Jambuwi. Ia selalu rak kitab-kitab dia. Akhirnya lepas kitab Tabiin ni senyak. Senyak dik Tok Guru Haji Ali. Pakai kalah gitu ya. Beratlah kitab ni, ayat dia kuat, kasar lah. Tak ada hal lah. Gua berlembuk. Banyak kali dah berlembuk. Lah kali nak wih syaitan, nata syaitan. Itu baru senyap kali. Tu. Jadi kalau berkata-kata dengan mana masdari, itu tidak selama-lama. Berkata-kata dengan mana masdari itu apa? Iaitu membuka hijab dan menutup hijab. Nak membuka hijab maknawi. Itu di atas jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah. Tu. Di atas qaul salah satu daripada dua qaul Imam Abu Mansur Al-Maturidi dan Ustaz Abu Ishaq Al-Isfiraini kena kepada menjadikan suara yang baru. Nah, kita baca dah kemarin kan? Tu dalam kitab Syargawi Hudhudi. Disebut dalam kitab Syargawi Hudhudi apa? dia kata mana? Wa zahaba Abu Mansur Al-Maturidi fi ahadi qawlaihi, dan berpendapatlah oleh Imam Abu Mansur Al-Maturidi di dalam satu daripada dua pendapatnya, wa Abu Ishaq Al-Isfiraini, dan Abu Ishaq, Ustaz Abu Ishaq Al-Isfiraini, Warrazi dan Imam Fakhruddin Ar-Razi, ila anna kalamahu ta'ala al-azali, kepada bahawasanya kalam Allah Ta'ala yang bahasa azali itu la yusma'u, tidak dapat didengar, ai fid dunya ala sabilil adati, di dunia dengan jalan adat. Lepas tu Nabi Musa dengar apa? Wa innama yusma'u sautun, hanya sahaja boleh didengar suara saja, yadullu alaihi, yang menunjuk di atas sifat perkata Allah Ta'ala, yakhluquhullahu Ta'ala, Allah Ta'ala menjadikan akan dia, akan suara tadi tu. Fa Musa, maka bermula Musa, innama hanya sahaja sami'a sautan walafzan, mendengar akan suara dan lafaz, min jami'il jihati, daripada sekalian jihad, dalan alal ma'nal qa'imi bizzatillah ta'ala, menunjuklah di atas makna yang berdiri ada di zat Allah Ta'ala. Jadi adakah sama dengan Mu'tazilah? Tak sama. Kenapa hal itu? Jangan kata kalau gitu sama lah pendapat Abu Mansur Al-Maturidi, Ustaz Abu Ishaq Al-Isfiraini, Imam Fakhruddin Ar-Razi dengan Mu'tazilah. Tak sama. Mu'tazilah tu dia ingkar sifat yang ada di zat Allah Ta'ala. Kenapa ingkar? Kerana bagi Mu'tazilah, bila sebut kata kalam, pasti berhuruf bersuara. Tu di sisi Mu'tazilah, bila sebut kata kalam, kena ke lafzi. Tu berhuruf bersuara. Maka huruf suara pasti dah baru. Tak mungkin boleh berdiri ada di zat Allah Ta'ala yang qadim. Maka kerana tu Mu'tazilah kata, Allah Ta'ala tidak berkata-kata dengan perkata. Patutlah ke mana Allah Ta'ala berkata-kata? Dengan menjadikan huruf dan suara pada zat yang lain. Tuhan buat di pokok bunyi suara, bunyi huruf. Nah, maka pokoklah berkata-kata dengan Musa ya. Musa pun dengan pokok cakap. Itulah Allah Ta'ala berkata-kata. Jadi pelik. Ahli sunnah jawab, pelik mung gitu. Pelik mana? Dah pokok kata, tiba-tiba Allah yang berkata. Kena tak gitu? Zat orang lain yang cakap, Allah kena. Kalau kita buat misal dah kemarin lah. Nah, Imam Jawa kan ni? Yang tidur. Nah. Tanda. Tu. Kalau kita kata Hamdi. Nah. Suara dia Hamdi tak ada bercakap dengan Lutfi. Nah, Lutfi tu dengar daripada dinding. Dinding hak cakap. Pergi buat air saya gelah. Lutfi pun pergi buat air segelah. Pak giwi ke Hamdi. Ha ni di air siap dah. Air ke apa? Tadi suruh buat. Bila masa saya suruh?
Tadi dinding cakap tu, tidak awak cakap. Ah, oh, belak. Dinding hak cakap, medih hak kena. Bengong medih. Masuk wah ke wah lalu medih dak tu ni. Ah gila dah, gila dah yang ni. Dinding hak cakap aku pula hak kena. Nah. Aku mana gitu? Tuhan zatu mutakallim, zat yang berkata-kata tiba-tiba berkata-kata Tuhan tu pokok hak cakap. Ha, adik, tak kena tu. Ha, jadi ahli sunnah wal jamaah jawab. Nah, bila sebut kata kalam tak semestinya kena kepada lafzi. Kenapa? Karena kalam yang kena kepada kita hak ada dalam diri kita pun tak berhuruf, tak bersuara. Nah, supaya kita sebut dah kemarin. Dalam tu dusuki ni. Kalam nafsi manusia hak ada dalam tubuh kita ni abadeng. Berhuruf bersuara tak? Bersuara. Berhuruf suara dalam tubuh abadeng. Eh? Tak ada? Kalam nafsi. Oh lah, kalam ada dalam tubuh abadeng tu lah. Berhuruf bersuara tak? Tak buruk, tak bersuara juga. Apa kalau kalam kita pun tak buruk, tak bersuara, padahal itu sebenar-benar kalam, maka sah dinisbahkan kalam kepada kita. Maka apatah lagi kalam yang ada di zat Allah Ta'ala. Nah, lagilah tidak berhuruf, tak bersuara. Apa tu, adakah orang panggil kalau gitu serupa lah kalam kita dengan kalam Allah Ta'ala? Nah, tak serupa, hanya pada pihak tak berhuruf, tak bersuara saja. Nah, ada pun kalam kita tu arak-arak yang menopai pada jiran kita, yang terima diam. Mana ketika mana kita tidur tu, ada tak kita bercakap dalam diri kita? Ada kita tidur kerah-kerah, ada lagi duk bercakap dalam diri kita? Tak ada. Itu nak kata kalam kita tu walau tak berhuruf, tak bersuara, tapi arak yang menopai pada diri kita. Nah, ada pun kalam Allah Ta'ala, sifat yang ada di zat Allah Ta'ala. Mana dah kemarin jumpa dah Kau surat berapa dah mari? Saya tak ayak. Saya ayak deh. Saya tak ayak. Tu ayak dah ni. Jumpa dah. Kau surat 114 tanda lalu. 114 Syedu Suki. Wa kaifa yatawahamu, bagaimana apa boleh diwahamkan anna kalamahu ta'ala, bahawasanya kalam sifat perkata Allah Ta'ala tu mumasilun li kalamina, menyerupai ia akan sifat kalam kita. Kalamina an-nafsiyyi wa kalamuna, padahal bermula kalam kita an-nafsiyyu a'radun hadisatun, ialah arak-arak yang bahasa baru. Tu yu jadu fiha, bila sebut kata kalam yang ada di kita tu arak yang baru, mana sifat arak yang menopai pada diri kita, yu jadu fiha, didapatkan padanya takdimu wa takhiru. Nah, ada mula, ada akhir. Lah ni boleh cakap tak? Boleh. Terima tak nanti bisu? Terima tak? Terima. Nah, ada mula tak? Ada. Nah, mula lahir di dunia tu. Nah, mula situ bukan koding tak? Waturu, dan didatangkan orang panggil waturul ba'di ba'da adamil ba'di. Ya. Tu datang orang panggil sebahagia kala. Kemudian daripada sebahagia kala. Ya dah. Mula-mula lah hati kita cakap kan. Nak makan nasi goreng kampung. Paklah hati ni tak kecek mulut lagi ni. Maggi ya. Senang lagi. Tu. Tadi hazah dah Nasah dah Lepas ni. Tengok. Itu kalah kita. Maka sebab tu jangan kita kata kalau gitu sama lah, tak berhuruf, tak bersuara. Tak. Tak sama. Dia katakan ni. Fakalamuna, fakalamu maulana aidan kalamun laisa biharfin wala sautin. Dan kalam Allah Ta'ala tu juga tidak berhuruf, tidak bersuara. Sebagaimana kalam nafsi kita pun tak berhuruf, tak bersuara, kalam Allah Ta'ala pun tidak berhuruf, tak bersuara. Falam yaqa, maka tidak berlakulah ishtiraku bainahuma, bersekutu di antara keduanya, kalam Allah Ta'ala yang nafsi dan kalam Allah Ta'ala kalam kita yang nafsi, tak bersekutu illa fi hadhihi sifati salbiyati, melainkan ini saja. Mana tak berhuruf, tak bersuara, sifat salbiyah tu tak berhuruf, tak bersuara. Mana wahya as-sifatu salbiyatu anna kalama maulana jalla wa azza laisa biharfin wala sautin kama anna kalamana nafsiyah laisa biharfin wala sautin. Nah, itu je.
Ammal haqiqatu, adapun hakikat di kalam nafsi kita dengan kalam nafsi Allah, famubayanatu lil haqiqati kullamubayanati, maka sahabih-habih berlainanlah hakikat sifat perkata kita dengan sifat perkata Allah Taala. Kullamubayanati, akan tiak-tiak daripada kelainan. Tak serupa, langsung tak serupa. Itu fa'rif, maka hendak ketahui olehmu, haza akan ini huraian, faqat, maka sesungguhnya zalat telah gelincir huna di sana di dalam perbahasan ini, aqdamun oleh segala kaki-kaki, lam tu ayyad yang tidak ditolong, binurin dengan cahaya, minal malikil alami, daripada Tuhan yang menguasai, yang maha mengetahui. Yang itu jadi jangan kata Mu'tazilah pula, jangan. Sebab tu dalam kitab Hasyiah, dalam kitab Syarah Kubra, hak cetak baru nak hak lengkap tu, disebut ke mana? Mana disebut? Man qala bi qawlil Mu'tazilati, barang siapa yang berkata dengan perkataan Mu'tazilah, tapi padahal dia tu isbatkan kalam nafsi di zat Allah Ta'ala. Kasadatina al-Maturidiyah. Seperti ulama-ulama Maturidiyah. Maka tu fala dhairu, maka tidak memberi mudarat. Kenapa? Karena sabit sifat berkata di zat Allah Ta'ala. Adapun berkata-kata masdari, itu mahallul khilaf. Mahallul ijtihad dia panggil. Nampak hal situ. Jadi berkata-kata masdari itu tidak selama-lama. Adapun berkata-kata itu, yang berkata-kata masdari, begitu, bukan selama-lama. Memanglah buka hijab pada Nabi Musa itu selama-lama tak? Selama-lama buka hijab. Siapa kali ni buka hijab lagi? Dah. Menjadikan suara yang baru, huruf yang baru untuk Nabi Musa dapat dengar. Selama-lama tak? Dah. Itu mana? Adapun berkata-kata yang berkata-kata dengan makna masdari, itu bukan selama-lama dan bukan tidak berputus-putus. Bukan selama-lama dan bukan tak putus, bahkan berputus. Bukan tidak berputus. Bahkan berputus. Kalau kita menjalani di atas pendapat yang mengatakan berkata-kata masdari ini buka hijab tutup hijab, maka buka hijab maknawi itu. Ketika mana tu buka hijab maknawi, maka Nabi Muhammad, Nabi Musa pun nampak sifat kalam nafsi Allah Ta'ala. Dengar sifat kalam nafsi Allah Ta'ala. Yang tak berhuruf, tak bersuara. Kemudian diberi orang panggil faham apa yang nak ditunjuk oleh sifat perkata Allah Ta'ala. Maka buka hijab tu selama-lama tak? Dah. Atau kita menjalani di atas pendapat tadi. Mana? Ustaz Abu Ishaq Al-Isfiraini Imam Fakhruddin Ar-Razi menjadikan huruf suara yang baru. Selama-lama tak? Dah. Patut hak selama-lamanya mana? Hanya yang selama-lama tidak berputus-putus itu dua perkara sahaja. Mana dua perkara? Satunya perkata, iaitu sifat kalam nafsi. Itu selama-lama. Tu dia ambil mana ni? Dalam kitab Hawashi ala Syarhil Kubra Lisanusi. Tu taklif al-ustaz al-Jalil Syekh Ismail bin Musa bin Usman Al-Hamidi. Dia buat hasyiah di atas umdati ahli taufiq wa tasdid, syarah bagi akidah ahli tauhid Al-Kubra bagi Imam Sanusi. Ada duit beli. Muka surat 273. Muka surat 273. Tabik Malik. Muka surat 273. Imam Sanusi kata mana? Bal bahkan Allah Ta'ala tu Lam yazal mutakalliman, senantiasa ia berkata-kata. Apa makna lam yazal mutakalliman? Syarah kata mana? Qawluhu qawlu Sanusi mutakalliman ay mutasifan bisifatil kalamin nafsiyi. Artinya Lam yazal mutasifan bisifatil kalam, senantiasa bersifat dengan sifat perkata. Memanglah perkata Allah tu kodeng, duduk di zat Allah Ta'ala. Dah ilah. Senantiasa ada di zat Allah Ta'ala.
Bukan macam perkata kita. Perkata kita tu memanglah ada di zat kita ketika mana kita jaga. Nah, ketika mana kita tidur, ada tak? Kita dah cakap lagi tak? Dalam tidur ni, kerong. Ada. Tapi hati tu cakap lagi. Perkata kita tu cakap lagi. Nak makan nasi gapo, nak buat gapo esok, nak gim, nak gim. Ada gitu? Ada? Ada gitu? Eh? Haa. Tak sama tak? Dah. Nah. Tu. Sebab tu sekira-kira kalau orang tu kata, bisu dia tu. Hei, mana bisu? Ya tidur, bukan bisu. Kenapa? Eh, tiba kata terima tak sifat perkata kalau dia bangun. Terima, pak bangun. Eh, pagi dah kau. Haa, cakap dah. Kalam lafzi dia tu buat tubik tak? Buat tubik. Hak menunjuk dalam? Dalam hati kalam nafsi dia. Oh, tak bisu pun ya. Nah? Haa, ada sifat perkata. Ataupun bangun pagi esok. Sudah. Tak boleh kecek. Haa, boleh hari tak? Boleh. Haa, tu. Ah. Nah, bisu tak? Bisu lah. Nah, tu. Tapi hadisun nafsi ada tak? Ada. Hadisun nafsi tu ada. Orang bisu ada hadisun nafsi. Oh, kalau orang bisu tu tak pakai hadisun nafsi pun tak ada. Tak ada lah bahasa isyarat begini. Nak tunjukkan apa? Tahu tip apa lah dia. Nah, ya ada tak? Tunjuk isyarat. Ada. Tapi perkata tu tak ada. Satu humbi, satu mabedak untuk mengeluarkan perkataan itu tak ada. Walaupun hadisun nafsi ada. Ha. Sebab tu perbahasa kalian ni sangat panjang. Nah. Tu. Dalam kitab ni eh. Mabahasul kalam ni. Dia kata apa? Dalam kitab Hasyiah Tahzibul Kalam. La yakhfa, tidak tersembunyi, anna kalimati, bahawa oleh bahawa beberapa kalimah perbahasan lil qaumin bagi kaum, bagi puak-puak dalam akidah ni, mukhtalifatun, bersalah-salah belaka, fi tahqiqil kalami, pada nak mencerakkan perbahasan sifat kalam, siyama, lebih-lebih lagi al kalamun nafsiyu, lebih-lebih lagi kalam nafsi. Nah, allazi yaqulu bihi, yang berkatalah dengan dia, dengan allazi, kalam nafsi itu, al asyairatu, oleh asyairah, ikhtilafan, oleh beberapa akan apa, mukhtalifatun, bersalah tiap-tiap kaum tu, ikhtilafan, akan sebagai, ha, itu mafhum mutlak, akan sebagai khilah-khilah, perselisihan pendapat, la yakadu, yang dabitu, yang tidak hampirlah oleh dabik, nak cerak tu payah sifat kalam ni. Ha, wa ma'azalika, dan serta demikian itu tiada tersembunyi orang panggil selisih pendapat terlalu banyak, lam yablughil bayanu, tidak sampailah oleh penerangan, ila ma yahsulu bihi, kepada barang yang hasilah dengan dia barang, lil qalbi, bagi hati, itminanun, oleh ketenangan hati tu, duk awis omo kalau bahas sifat kala ni. Kenapa dak siapa, ha, dak siapa kepada tepak boleh menenangkan hati kita. Ha tu, na'am, lakin, akan tetapi, lil alamati dawani, sabik, bagi Imam Jalaluddin ad-Dawani as-Siddiqi, tariqun, jalan, satu jalan, aqrabu, yang terlebih hampir, ila ma zakarahu, kepada barang yang menyebutlah oleh mereka itu ulama, hu, akan dia barang, yutlabu min mudawwanatihi, yang boleh dicari, dibaca daripada karangan-karangan Imam Dawani. Antaranya ada dekat bawah tu. Nah, itu syarah bagi Aqaid Abduddin Al-Iji, syarah bagi Aqaid Abduddiyah. Abduddiyah tu karangan bagi Imam Abduddin Al-Iji. Kemudian syarah Imam Jalaluddin Ad-Dawani ke atas matan Aqaid Abduddiyah ni disyarah, dibuat hasyiah oleh Imam Kalambawi. Nah, hasyiah Kalambawi ala syarhil Jalaluddin Ad-Dawani. Boleh baca kitab tu. Barulah rasa bertenang sikit jiwa. Kalau tidak susah.
Cuma kalau kita tak selaca, kita pahal lagu ni. Pahal ke mana? Hanya selama-lamanya ada di zat Allah Ta'ala tak putuh. Lam yazal mutakalliman tak apa mana? Iaitu yattasifu mutasifan bisifatil kalam. Satu. Hak selama-lama ada di zat Allah Ta'ala tu, artinya ada sifat kalam di zat Allah Ta'ala. Bersifat Allah Ta'ala tu senantiasa dengan sifat perkata. Satu. Dua perkara kaya kata. Dan keduanya daripada dua perkara hak selama-lamanya tidak putus-putus. Ialah mencadang-cadang akan perkataan yang nak berkata-kata oleh Allah Ta'ala dengan dia dengan perkataan. Ini apa ni? Yang ni kena kepada ta'luk tanjizi qadir bagi sifat kah? Kalam. Dia buat angka satu ada tak? Ada angka satu tak? Tengok angka satu dia kata. Kata Sa'duddin. Ini dia lah ayat ambil pucuk mana. Tadi tak ayat. Perkata tu tak ayat. Ini tak apalah dia ayat. Satu kata Sa'duddin yang ni. Imam Sa'duddin At-Taftazani. Syekh Sa'duddin At-Taftazani alaih lah. Banyak karangan dia. Bukan tauhid saja. Balaghah pun ada. Syuruhul Talkhis Balaghah 4 jilid ke 5 jilid ada bawah, ingat tak? Apa-apa Bukhari pinjam dulu kan, ada buat syarah Balaghah tu. Syuruhul Talkhis itu Imam Imam Sa'duddin At-Taftazani kan? Kalau kita tauhid yang besar, Syarhul Maqasid 4 jilid Syarhul Maqasid itu Syekh Sa'duddin At-Taftazani. Syarhul Maqasid ala Aqaidin Nasafiyah kalau tak silap. Ya syarah di atas Aqaidin Nasafiyah. Tapi Aqaidin Nasafiyah ni saya ada belakang lah. Syuruh Hawashi, Majmu' Hawashi ada belakang. Majmu' Hawashi 4 jilid. Semua ulama-ulama tulis syarah ke hasyiah tentang Aqaidin Nasafiyah tu dimuat ke dalam 5 jilid. 5 jilid. Satu-satu abang lama tu. Tengok kata Sa'duddin di dalam Aqaid Nasafi bahawasanya sukut diam, yakni diam sukut apa, yakni diam yang mustahil itu, diam apa hak mustahil itu dengan makna tidak mau berkata-kata. Tadilah ibarat tadi, qulna al muradu bis sukuti wal afatil batiniyani bi alla yuridu fi nafsihi takallum. Itu ibarat dia, araknya ambil situlah. Tu Imam Sa'duddin At-Taftazani kata, kulna berkata oleh kami ahlu sunnah wal jamaah, al muradu yang dikehendaki bisuku dengan diam tu, wal afatil batiniyah ni dan penyakit yang bahasa batin kedua-dua, apa maksud bi alla yuridu fi nafsihi takallum, dengan bahawa tidak mau, tidak nak pada zat Allah Ta'ala tu berkata-kata. Tuhan tak mau berkata-kata. Tak si kecik. Tak siap nak bercakap apa. Itu orang panggil mustahil itu. Itu makna mustahil diam. Tu bukan diam situ dia lafzi. Bukan sukuk tu sukuk lafzi. Sukuk lafzi bukan mustahil, wajib. tu. Wajib tak Tuhan diam lafzi? Wajib tak Tuhan diam lafzi? Wajib ya. Tak ke Tuhan kecik aja kita. Ibtidak akalaman. Assalamualaikum Nabi Musa. Waalaikumsalam Tuhan. Tuhan sihat ke? Lagu ni lah Tuhan. Ya, Musa sihat tak Musa? Gitu. Berat pun kalau Tuhan kecik aku tu. Sukuk lafzi tu wajib lah. Dia lafah tu wajib lah. Patut kata mustahil tu. Mustahil diam nafsani atau nafsi. Ini ingat baik. Dia antara nafsi dan nafsani iktibarnya dekat-dekat. Kalau kita buka lagi kitab-kitab, yang akan sebut mana? Nafsi dan nafsani ni nisbatun ila nafsi. Nisbah kepada diri. Hak tu lah. Memang hak tu lah kalau kita kira-kira dengan lurah bahasanya. Yang patutnya nafsi dengan lafzi je. Nafsi dulu. Nafsi dan nafsani ni hak tu lah ya.
Nah, hadullah. Kalau kita baca dari segi lugah. Nah, dari segi lugah. Nah. Tapi nya dia kena becek beza. Kenapa kena becek beza? Kerana kita nya ahli sunnah kaedahnya mesti orang panggil isbat mabadi usifat. Mabedak mabedak bagi sifat. Faham tak? Mabedak mabedak bagi sifat. Ya macam ilmu pengetahu ilmu dengan mengetahuilah, pengetahuan dengan mengetahui. Dekat-dekat tu. Nah. Ah tu. Pengetahuan dengan mengetahui. Dekat-dekat tu. Bukan kata oh, ada pengetahuan dulu lepas tu lama sikit barulah Tuhan pun mengetahui. Jahil tu hal gitu. Dah dekat-dekat tu. Nah. Tuhan ada pengetahuan, Tuhan mengetahui. Bila panji si kodin lulus dia kala Tuhan tahu. Tuhan tahu belaka ke? Lulus dia. Kau berlambat teh. Kena masuk tarikah dulu, pasti dulu. Pas sekolah rendah, sekolah menengah. Pas universiti boleh PhD. Barulah Tuhan. Ya'lamuna khab, Allahu Allahu khabirum bima apa? Allahu alimum bizatis sudur. Gitu. Dah. Belum mu di Tuhan buat tu Tuhan tahu belaka dah. Siap dah Tuhan tahu belaka dah. Nah. Pengetahuan dengan mengetahui itu dekat-dekat je tu. Kenapa dia takluk ada se tanjizi qadin? Tanjizi qadin. Sama juga. Perkata dengan siap berkata-kata tu dekat-dekat tu. Nah, nafsi dan nafsi ni dekat-dekat. Hingga-hingga kalau kita ingkar nafsani pada makna kita ingkar nafsi. Siapa tak tu? Kalau kita kata tak ada nafsani, tak ada nafsi, tak ada nafsi supaya Mu'tazilah tadi. Nah, dah. Ya dekat-dekat. Ada di zat Allah Taala sifat perkata tu Tuhan siap dah nak berkata-kata. Hingga-hingga ulama kata ada ta'aluk sah ya tanjizi qadin ya. Cuma khilafnya kau yang mengatakan apa? Apa? Sifat kalam tu kalau ta'aluknya kepada kalam amar, kalam nahi, maka disyaratkan ada makmur dan ada manhi. Ada orang hok nak disuruh, ada orang hok nak ditegah. Kalau tak ada orang nak disuruh, tak ada orang ditegah, itu dia kata safahun, bodoh, sia-sia. Maka Syekh Abdul Rahman Al-Jaziri dia jawab ada dalam Tauhidul Aqaid. Mana? Dalam ni saya robik sikit yang sangat jilu. Dalam ni untuk dia sikit nakal panjang sikit. Dia kata mana? Wahuwa annahu, dan iyalah. Annahu bahwasanya yalzamu wujudul amri biduni ma'murin wahuwa safahun, dan ialah bahwasanya melazimkan adanya perintah amar, perintah Allah biduni biduni ma'murin, tanpa ada orang yang nak diperintah. Wahuwa safahun ialah satu kebodohan. Inna mahalla zalika fil kalamil lafziyyi. Itu tempat kata bodoh sia-sia tu ialah pada kalam lafzi. Faham tak? Tu. Ni eh. Ni. Yunus ada anak lagi? Ada tak lagi? Tak ada. Tiba-tiba Yunus kecek dengan kecek kononnya anak Yunus. Hak nombor satu. Nah, anakku, semayang anakku. Tak ada anakmu. Mengada dah kan? Tak ada. Mu kecek lafaz gitu. Semayang anakku. Anakku semayang. Dia kata kamu apa? Gila. Memang safahum. Memang gila tunggu lah. Kalau kalam lafzi. Inna mahala zalika fil kalamin lafzi. Haisu yukhatibu man laisa bimawjudin biibaratin mantuqatin. Dengar tu. Sesungguhnya kata apa? Lazim suruh tanpa ada orang yang nak disuruh tu ialah satu kebodohan, satu perbuatan sia-sia. Itu tempat bahasnya pada kalam lafzi. Sekira-kira ditujukan cakapan akan mereka yang tidak ada dengan bibir apa ibarat-ibarat yang dituturkan. Memeh. Amma kaunuhu yu'iddu kalaman. Adapun keadaannya Allah Ta'ala yu'iddu kalaman, mempersediakan, menyiapkan. Nah, siap, mencadangkan, menyiap tu yu'iddu tu. Yu'iddu tu ialah mempersedia, menyiap, mencadang. Mencadang yu'iddu kalaman yukhatibu bihi man yarahu. Yang akan dituju cakapan dengan dia kalam tersebut akan mereka yang melihat akan dia.
fa innahu laisa bisafahin. Maka tu tak kata sia-sia. Eh, you know. Dalam hatimu kalau mu ada anak tak? Gapo mu nak suruh anak mu ada dalam hatimu kalau ada anak? Ha. Ha, duk dalam hati kita ah. Hai aku. Ni dalam hati ni. Konon-kononnya. Wak aja cerita sana terang induk ah. Ha. Dalam hati ni kalau ada anak, anak ada lagi. Hei aku kalau ada anak, aku nak suruh dia semaya je mo'oh. Nak atas yang ngaji tahfiz. Pah nak atas yang ngaji pondok. Biar alih. Dalam hati ni. Dalam hati ni. Bodoh tak orang panggil? Gila tak? Sia-sia tak? Tak. Muka-muka tu kecek dengan mulut. Popek-popek tu. Bik lapah. Siap ada gapo kita nak wayak anak kita tu. Gila tak orang panggil? Sia-sia tak? Tak. Nah. Itu contoh untuk dekat peher. Bukan tu hair tu kecek dalam hati. Bukan. Lama orang tu kecek lah hati juga. Nak akimu solah wa atu zakah wa la taqrabuz zina. Gitu. Okey. Nak. Ha, sebab tu apa? Kalimatun nafsaniyah tu banyak. Nak. Ha, banyak. Apa dah ayat dia? Kul. Kul. Du kuat sikit. Kul lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi. Lepas tu. Pandai itu ni. Nah, tu ayat dah lah Quran. Adalah surah Kahfi akhir tu tengok. Nah. Kata Nabi Muhammad, kalaulah air laut ni dijadikan dakwah untuk menulis kalimah tu Rabbi. Pasti kering air laut ni. Belum habis lagi kalimah-kalimah Rob kamu. Kalimah apa tu? Kalimatun nafsani, nafsaniyah banyak. Nah, di sebab tu saya tu cenderung kata kalimatun nafsaniyah ni amrun i'tibari. Ada. Banyak coding. Tapi kalau baca dalam qaulul mufid, Syekh Bakhir Mutaqi kata, kalam ni ada tiga. Ada lah ni. Kalam ni di sisi Syekh Bakhir Mutaqi ada tiga. Kalam nafsi. Ya, ini Bakhir Mutaqi, Mufti Azhar. Syekhul Azhar, Mufti Mesir. Dia kata tu mana eh? Kalam ni di sisi dia ada tiga. Pertama kalam nafsi. Tapi kalam nafsi tu pula amrun i'tibari. Keduanya kalimat nafsaniyah. Hak tu wujudi. Ha, jadi terbalik dia dia. Kemudian barulah kalam nafsi. Itu di sisi Syekh Bakhir Mu'i. Itu Syekh Bakhir Mu'i. Nanti saya masuk ke Facebook lah. Dia panggil al-kalimatul azaliyatu an-nafsiyah. Allati laisat biharfin wala sautin. Itu Syekh Bakhir Mut'in. Dia kalam nafsi amrun i'tibari. Kalimatun nafsi nafsani bawa amrun wujudi. Itu dia terbalik gitu sikit. Kalau kita agak kalam nafsi itulah wujudi. Kalimatun nafsaniyah ataupun kalam nafsani atau ibarat daripada ta'luk tanjizi qadim bagi sifat kalam itu apa? I'tibari. Nah, amrun i'tibari. Itu kalau kita gitu. Tak ada hal lah. Itu tak ada masalah. Yang pentingnya semua menyabitkan sifat kalam. Dan sunyi dan menyucikan orang panggil sifat kalam Allah daripada berhuruf bersuara. Dan apa-apa orang panggil sifat-sifat kalam yang baharu. Nah, itu hak penting. Dah. Kalam masdari orang tak kecek dah kalam masdari itu. Nah, kenapa? Kerana hak tu bukan kecek. Bukan Tuhan kecek dengan makna Tuhan mula ke percakapan gerak bibir mulut. Ha? Assalamualaikum ya Musa, waalaikumsalam itu ada orang panggil senyap dia bukan. Nah, kalam masdari itu ibarat daripada buka hijab atau menjadikan suara yang baharu itu ya. Tu ada cara lain sifat kalam. Dan kata Abdul Rahman Al-Jaziri dalam Taudihil Aqaid. Tauhid Aqaid ada dua saya, ada hak cetak baru, ada hak cetak lama. Bahawasanya ta'luk kalam yang tanjizi qadim itu ialah
bahawa mesedia dan mencadang-cadang Tuhan akan perkataan yang nak berkata-kata Tuhan, akan dia akan perkataan akan orang-orang yang lagi akan ada. Itu yang ambil daripada mana ni? Amma kaunuhu yu'iddu kalaman yukhatibu bihi man yarahu fa innahu laisa bisa bisa pahin. Ambil ada tu. Adapun keadaannya Allah yu'iddu kalaman. Apa yu'iddu? Mensedia, mencadang kalaman akan perkataan. Yang ni apa? Kalimatun nafsaniyah. Bukan kalam lafzi. Ha ni ya balah dengan tu Haji Ali Al-Jambui ni. Tu guru Haji Ali Al-Jambui kata, amma kaunuhu yu'iddu kalaman ai kalaman lafziyan. Ha. Boleh-boleh buah pukul daripada untuk dia sekali eh. Nah, kalaulah orang panggil kita kata Tuhan mempersediakan kalam lafzi sedia kala, bermakna kalam lafzi sedia kala tak? Kalam lafzi sedia ka? Sedia kala. Eh, kalam lafzi ni gapa? Gapa? Kalam lafzi ni gapa yang ada itu? Eh? Ha! Huruf suara kading, mu boleh fikir huruf suara kading. Ha tu. Oh, atas motek molek. Membaca kita ni. Ha. Nanti ya Rais nak baca tapi tak walah ya tu khusus sebab kita ni tasyak sikit ah ayat dia. Nah, ayat dia tu dahsyat sikit lah. Kasar lah. Memang kasar. Oh, memang kena atas motek. Tugu Jali, Tugu Jali kata mana? Tugu Jali kata, yu'iddu kalaman ay kalaman lafziyan. Tuhan ada pun keadaannya Allah mempersediakan kalam. Yang ni kalam apa? Kalam lafzi. Mana? Aqimus solah wa atu zakah wa la taqrabuz zina. Itu sedia kalau lagi ada dah. Aqimus solah bunyi. Aqimus solah. Duduk di zat Allah Ta'ala. Aqimus solah. Gitu. Kalam lafzi. Ah, kena. Wah, pukul. Ngatuk dia sekal. Kata mung ni. Dia kata, kalau Tuhan telah sedia kalau siap dah mencadai kalam lafzi. Bermakna kalam lafzi kau ada ya? Eh, kalam lafzi ni ke apa? Huruf dan suara. Huruk suara kodeh mu jadi siapa? Hasyawiyah Hanabilah Ibnu Taimiyah. Nak apa kak? Tengah ngoh tu Haji Ali. Lepas tu tepah kita tu senyak. Tak balah. Ya tu Haji Ali ni. Mula-mula tu dia karet. Ni. Nah. Kita asal sulit etika. Ya tulis. Ya rak. Tu dia pun buat pula tashilu du'afa. Ya tulis kita juga. Lawai. Tu dia pun tulis takribul ikhwan. Dia tulis kita lawai. Ha. Tu dia pun tulis mabahasul kalam. Dia tulis kita agak lawai. Lah sekali tabiin kadzibil muftari. Senyap pakai tak lawai. Ha. Ha, jangan main atuk dia sekali. Hak lain tu lembutlah ke? Mu ada ya, kata setan ke gua ada tak? Tak ada lagi. Kita ni tak ada. Tasilu tak apa ada. Takribul ikhwan pun tak ada. Masih orang panggil menghormati lagi. Jadi kalau baca kitab ni, mereka kata, mana kasar bahasa tu dia ni? Ha? Ya londeh sosa. Ya ambil kitab hak di, ya hak di, apa, hak di nakal oleh Tuan Haji Ali Jambui, ya purak. Salah. Salah pahit ibarat. Salah pahit ibarat sini-sini. Tu sikit aku tunjuk tu. Nah, Tuan Haji Ali Jambui nakal ibarat ni. Amma kaunuhu yu'iddu kalaman yukhatibu bihi man yarahu fa innahu laisa bisafahin. Ai wa'iddu kalaman ai kalaman lafziyan. Ha. Bola tanggung untuk deh. Kata gila apa dia kata. Nah, tabi'atmu ni setan piko kita macam hima. Ha. Kama salil himar ya fil apa kama salil himar ya milu asfar. Kata tu dia sekel kasar bahasa dia. Kalau Tuhan tu tanjizi kodin lulus dia kalau lagi menyediakan mencadangkan mempersiapkan kalam lafzi, berarti kalam lafzi itu kodeh tak? Kodeh. Dah sedia kala lagi tu saya buat dah. Ada huruf alih, botok. Ya? Sapakoh nak ada belakang dah. Ha? Aki, musolah tu ada sedia kala. Gitu. Ha. Siapa yang berani kata kalam lafzi kodeh? Itu Ibn Taymiyah. Itu Hanabilah. Itu Hasyawiyah. Ha. Ha, oh, ni, pokok gua tu tak payah ni. Pokok dia langgar, ding accident ni. Dia kata tu dia scan dengan pada MK Syekh Qadir Mandili ni Ibn Taymiyah Hanabilah Hasyawiyah dalam bab sifat kalam. Siapa kata? Mu tengok molek. Kalaman sini katanya untuk dia scan kalaman nafsaniyan. Itu au kalimatun nafsaniyah. Itu.
Kalimah nafsaniyah ni tidak berhuruf, tidak bersuara, bukan satu, bukan banyak. Tak boleh nak bila. Kering air laut tu hati walau jinna bi misli madada. Tak habis lagi mudul dia tu. Ha betul? Ha, boleh tahu gapo dia kalimah tu nafsaniyah? Boleh siapa boleh tahu? Boleh. Ha, adapun kalam lafzi, sebab tu kalam lafzi dia apa? Kalam lafzi Al-Quran ni kalam lafzi yang menunjukkan sebahagian daripada dilalah kalam nafsi. Sebahagian bukan semua kalam nafsi. Bukan Al-Quran 30 juzuk tu menunjuk sebutir sifat perkata ada di zat Allah Taala, bukan. Kenapa? Karena yang ditunjuk, yang hendak ditunjuk oleh kalam nafsani banyak, tak boleh nak sakat. Walau jinna bi mislihi madada. Itu. Maka ke Quran ni, Quran ni hanya menunjuk sebahagian daripada benda yang ditunjuk oleh sifat kalam nafsi, iaitu kalimatun nafsaniyah. Itu. Ah, tu sama kita ngaji sifat 20. Nah, 20 ke sifat tu? Tak. Siapa tahu sifat tu ada banyak mana? Tak ada siapa tahu. Siapa lah? Allah dah tahu. Nah. Allah dah tahu. Banyak-banyak, tak terhingga, tak boleh nak hingga. Itu. Ha, jadi kalaman situ ingat baik-baik. Perkataan ini dengan eh bahawa mensedia dan mencadang-cadang oleh Tuhan akan perkataan. Perkataan apa ni? Lafzi. Kalau lafzi mu bukan mazhab Tok Diska. Mu mazhab Tok Guru Haji Ali Al-Jambui. Nah. Perkataan apa ni? Nafsaniyah. Dobik molek kita tahu. Lama mu jadi bengos ke. Bahawa mensedia dan mencadang-cadang Tuhan akan perkataan yang nak berkata-kata Tuhan akan dia akan perkataan akan orang-orang yang lagi akan ada. Oh, makna Tuhan sedia kalau lagi cedek, mensedia, mencedek, menyiap akan perkataan lafzi. Aqimus solah tu sedia kalau lagi ada. Wa atuz zakah tu sedia kalau lagi ada. Wala taqrabuz zina tu ha, ada sedia kalau lagi gitu. Ha, siap mu. Ah, bukan kalam lafzi lah, kalam nafsani. Kalimatun nafsa nafsaniyah. Ah, kenapa ya molek? Ta'ammul summa ta'ammul. Ah, perhati dengan cermat-cermat, kemudian perhati tilik lagi cermat-cermat. Memeh. Jangan duduk gatung, jangan duduk orang panggil baca sekitar sendiri batu. Oh, berat ni. Maka mensedia kala, maka sedia kala juga mensedia dan mencadang Tuhan akan biber apa perkataan yang nak berkata-kata Tuhan dengan dia, dengan biber apa perkataan akan hamba-hambanya. Oh, jadi Tuhan sedia kala lagi Tuhan siap dah. Aqimus solah zalikal kitabu la roy. Ada dah dalam zat Tuhan gitu. Gitu. Ah, bukan kalam laf lafzi kalimatun nafsa niyah. Itu. Kenapa yang malak tu? Jadi perkataan, beberapa perkataan tu, perkataan tu bukan perkataan lafzi. Nah, karena perkataan lafzi itu ialah huruf suara yang baru, makhluk yang dijadi. Nah, baik itu. Habis, wallahu alam. Dan boleh juga dikatakan berkata-kata selama-lama, boleh tak? Nak terjemah takluk tanjizi koding bagi sifat kalam atau kalam nafsi atau kalimatun nafsaniyah ni, boleh juga kita nak kata berkata-kata selama-lama, tapi dengan makna apa? Dengan makna selarih warih. Bukan warih warih no negeri sembilan tu, bukan selarih warih. Contoh lagu mana? Seperti kita kata aku bergala dan menyaku selama-lama dan seomok-omok. Ha. Tanya berdiri buat kerja apa lah ni abang? Ginilah ustaz, nyaku dah. Sama-sama dah nyaku. Sama-sama dah. Pas bila nak nyaku? Gala nyaku sama-sama lah lagi dah. Sama-sama. Maknanya abang duk nyaku apa hari-hari duk nyaku. Nyaku tak berhenti. Ha. Tak makan, tak minum, tak tidur, sama-sama gitu. Ha, wadah nak lu fikir lagu tu dah ni. Ha. Nah, hijab gala tu seumur hidup dah lah. Nah, nah, hijab menyaku tu seumur hidup. Bukan diri perbuatan menyaku, diri perbuatan hadas, masdari. Nah, nah, diri menyaku tu masdari tak? Masdari lah, hadas lah. Nah, tak ada unda tu. Nah, ah, tu. Yang nampak situ.
Hai payo, si Pak Kala ni berapa hari dah ni? 4 hari dah. 4 hari Kala ni. 4 hari duk bahas si Pak Kala ni. Payah sikit Kala. Lepas ni kita nak baca laju-laju dah. Alah belakang ni sifat maknawiyah pun laju-laju sikit. Apa sifat rasul pun kita nak pernah apa Ferrari dah. Nak Ferrari ya. Nak nak cepat sikit kata. Habis itu. Ha jadi bahaya tu. Jadi kalam Allah Taala ada satu saja iaitu sifat kalam nafsi. Adapun kalam bila disebut di sisi ulama ahli sunnah wal jamaah tercabar dua. Mana? Kalam nafsi dan kalam lafzi. Kalam lafzi tak ada apa dah. Kita dengan Mu'tazilah pun setuju makhluk. Kalam lafzi huruf suara. Sebab tu Mu'tazilah kata kalam tu lafzi, mesti lafzi. Maka sebab tu tak ada di zat Allah Taala kalam. Sebab apa? Huruf suara. Ha tu ulama ahli sunnah berkhilaf dengan Mu'tazilah. Hai mana boleh mesti tiap-tiap kalam mesti berhuruf bersuara. Dalam tubuh mung tu ada sifat kalam berhuruf bersuara tak? Tak. Kalau berhuruf habis darah hakmu ni. Sing taje, nung taje tak nung. Taje tak? Taje sing, sing, sok, sok, sok taje. Aing, aing taje. Oh tu. Cak, cak, cocok tu bik huruf aing. Darah hakmu tu begitu. Tak. Nafsi kita pun tak berhuruf. Ha. Aduh. Kemudian nah, maka kalau itu kalamnya ada dua lah. Kalam nafsi, kalam lafzi. Sifat ada berapa sifat? Satu je ya. Kalam lafzi bukan sifat Allah Ta'ala. Namun duduk di zat Allah Ta'ala. Alif lam mim zalikal kitab la huruf yang koding. Jadi apa mujassimah pula. Ibnu Taimiyah. Nah, Hanabilah, Hasyawiyah. Dah. Patu ya tu diskej je kata kalam nafsi, kalam masdari, kalam lafzi, kalam nafsani ni. Itu secara tafsir. Mana? Nafsi itu satu, kemudian ditafsirkan lagi dengan tanjizi qadim bagi nafsi, nafsani. Tu bi nafsani. Kalam nafsani ni sifat ke bukan sifat? Ibarat daripada ta'luk tanjizi qadim bagi sifat ke kalam nafsi. Lepas tu, masdari, kalam masdari berkata-kata bukan sifat. Masdari kena kepada ta'luk tanjizi hadis bagi sifat ku kudrak. Mas, kalam masdari bukan selama-lama. Buka hijab, tutup hijab. Menjadi ke suara yang baru. Selama-lama kah? Udah. Nah. Ma hasala bil masdari itu pun makhluk. Apa? Lafzi. Ma hasala bil masdari itu orang panggil kalam lafzi lah. Faham tak? Ha, jadi sebenarnya kalam 4 ni sebenarnya kalam 2 aja. Cuma diperincikan. Salah kau perinci itu tak salah. Mu tengok kita-kita Syekh seperti Syekh apa? Bakhir Mutai. Syekh Bakhir Mutai ijtihad dia 3. Ha, dia sebut sendiri. Nah. Amal kalamu apa dia sebut ni? Apa? Ala sat ala apa ala ala ma'an tak ingatlah wa ammal kalamu fayutlaqu ala ma'anin thalathatin aduh nah adapun bermula kalam itu fayutlaqu maka diitlaqkan ala ma'anin thalathatin di atas makna-makna yang 3 ada 3 makna satunya ala ma huwal masyhur annahu sifatun azaliyatun qa'imatun bi zati maulana jalla wa azza wa tahqiqu ani ijtihad dia annaha amrun i'tibariyun ha tu i'tibariyun dia wa hadzal ma'na alladhi qala fihi al-ash'ari innahu sifatun wahidatun ha tu fatata'allaqu bil wajibati wal jaizati wal mustahilati sanian al-kalimatul azaliyatun nafsaniyah allati laisat biharfin wala sautin yang ketiga al-kalamul lafziyu wahuwa al-lafzul arabi ila akhir itu nak cerita kata nak bagi berapa kalau buka dalam kitab apa Baba Rashid cari tu dalam kitab tafsir wal mufassirun kau dalam kitab ulumul ulumul Quran ha Imam Suyuti lapar itlak kalam tu bik lapar pula jadi jangan duduk berkelahi lah nak
ini tarik kalam dua, ini tarik kalam empat, kau tarik kalam dua, abah mu ayat dia. Nah, tarik kalam dua, tarik kalam empat, mari ke mana? Kalam satu je kalam berkata Allah Ta'ala. Nah, lepas tu empat tu, empat tu secara bahas tafsili. Dua, dua secara bahas ijmali. Gitu je lah. Hak sebenarnya empat tu pun dua juga. Apa? Sebab ya, cuma membahas boleh. Kalam nafsi satu sifat. Nafsani ibarat daripada ta'luk tanjizi qadim sifat kalam nafsi. Sifat tak? Bukan sifat. Ha. Lepas tu masdari ta'luk tanjizi hadis bagi sifat kudrak. Buka hijab maknawi atau menjadi huruf suara yang baru. Ha. Sifat tak? Bukan sifat. Kalam lafzi makhluk. Ha. Sifat tak? Bukan sifat. Halilah ya tu bengok. Ah, tu dia tak payah tu. Nak lawan pada MKOH ni tak payah kita. Habis itu dan percaman dalil kata ada sifat kalam pada Tuhan itu ialah kerana jika tidak ada sifat kalam, kalau tak ada perkata, sifat kalam ni kena perkata, tak ada sifat perkata tu, tentu ada bisu padanya pada Tuhan. Ah, dah. Ah, tentu bisu. Au fi ma'nal bisu. Ha, mana afil makna bisu? As-suku nafsani. Nah, suku nafsani. Itu mana-mana bisu tu, suku nafsani. Mana suku nafsani? La yuridu fi nafsihi takal akallum. Dia tak mau pada dirinya untuk berkata-kata. Tosi berkata-kata. Tak ada benda yang dia siap untuk berkata-kata kepada orang yang nak dia khitab. Nah, tak ada. Itu orang panggil suku nafsa nafsani. Itu pun pada makna bisu juga. Pada makna bisu? Ah, tu. Nah, gitu. Maka kekurangan, yang ni bila ada di zat Allah Ta'ala bisu, kekurangan tak Tuhan? Kurang bisu. Lebih ke mana bisu? Dan lekeh. Pura dan lekeh. Naqais dia panggil. Kalau begitu, seperti pada bicara samak dahululah, mana? Dia nak jadi Tuhan guananya, dia sendiri orang panggil nak mengada alam makhluk guananya, dia sendiri nak buat kekurangan ada di zat dia pun tak boleh. Maka bawa alam ni tak? Tak ada. Ataupun, nah, kalau ada bisu di zat Allah Ta'ala, nescaya dia berhajat kepada doktor yang nak menghilangkan kekurangan yang ada di zat dia. Maka diri berhajat kepada benda lain tu orang panggil melupuk makna ketuhan, ketuhanan. Bawa Tuhan bukan Tuhan. Bapa, dah tak ada ketuhanan. Bapa, sebab dia berajak ke orang lain. Sedangkan Tuhan-Tuhan tu mesti ketuhanannya tak berajak ke apa ke? Ke apa-apa. Bila tak ada Tuhan boleh buat alih ni? Tak boleh. Tak ada alih ni betul tak? Tak betul. Bapa tak betul? Nampak dengan mata kepala. Berarti sabit di zat Tuhan bersifat dengan sifat kalam perkata. Tentu tidak dia bi, dia bisu. Habis situ. Maka kejaplah, yakinlah. Maka kejaplah, yakinlah. Kejap. Kukuhlah. Maka kejaplah yang ni, kukuhlah hati kita. Hati kita tu kata yang ni etika ada sifat kalam. Yang ni ada di zat Tuhan sifat kalam. Kalau begitu, kejap pula, yakin pula, tahkik pula, cerak pula lah kata tidak ada bisu padanya pada zat Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Habis. Dan dinamakan sifat-sifat dari kudrat hingga kalam dengan sifat ma'ani. Wallahu a'lam. Ya kalam ni payah sikit sebab tu 4 hari kita duk bahas. Lepas pada tu mudahlah. Mana ni? Bawah tak? Berkata Muhammad bin Munadi. Situ dah. Berkata Muhammad bin Munadi, tanya satu laki-laki akan Ahmad bin Hanbal, iaitu Imam Ahmad bin Hanbal, anak murid Imam Syafi'i kita dan pendiri mazhab Hanbali. Iaitu apa dia tanya? Apabila hafaz seorang laki-laki, apabila seorang laki-laki tu hafaz, hafaz ni mana ingat tak? Ingat lah. Hafal, bukan baca. Hafal.
Hafal gapo akan 100,000 hadis. Hafal 100,000 hadis. Ha. Ah, tu. Adakah ada ia seorang laki-laki hafal 100,000 hadis dinamakan dia laki-laki itu faqih yang pandai fiqh? Hafal 100,000 hadis. Adakah orang itu boleh dipanggil faqih? Oh, faqih ini hafal mulu. Ingat abi hadis 100,000. Maka jawab ia Imam Ahmad bin Hanbal, tidak lagi. Maka berkata ia laki-laki, kalau 200,000 hadis. Berkata ia Imam Ahmad bin Hanbal, tidak lagi. Ha tu. Berkata ia laki-laki, maka 300,000 hadis. Ha, 300,000 hadis lah ke mana? Berkata ia Imam Ahmad pada menjawab, tidak lagi. Ha. Berkata ia laki-laki, maka 400,000 hadis. Ha. Boleh tak panggil faqih? Berkata ia Imam Ahmad bin Hanbal, na'am, ya. Ya apa? Yakni dinamakan dia laki-laki tu faqih. Bila hafal 400,000 hadis. Imam Ahmad bin Hanbal sendiri hafal berapa? 600,000 hadis. Imam Ahmad bin Hanbal sendiri hafal 600,000 hadis. Ha, orang yang nak jadi faqih ni, faqih, tok fiqh. Ahli faqih. Ahli fiqh. Orang yang dipanggil tok faqih, orang yang faham hukum hakikat Tuhan ni, hafal dia saja mesti 400,000 hadis paling kurang. Baru na'am, baru ya. Ya. Ah, tu. Ah, jangan main-main lah weh. Ah, bahaya sangat ni. Ah, apa ni? Tujuannya ambil di mazhab Ahmad bin Hanbal ni kerana Wahabi tu dia dakwa kata dia tu mazhab Hanbali. Tapi dia sendiri tak ambil syarat faqih di sisi Imam Ahmad bin Hanbal. Syarat ni bukan syarat mazhab Syafi'i ni. Kerana syarat faqih tu ada syarat muttafaqun alaih, ada syarat mukhtalafun fih. Nah. Ah, tu. Ada 8 syarat yang muttafaqun alaih. Selain daripada 8 syarat tu mukhtalafun fih, diikhtilaf. Imam Ahmad bin Hanbal mensyaratkan orang nak jadi tok faqih ni 400,000 hadis kena ingat dalam kepala otak. Boleh hasling? Ha. Boleh tak? Ha? Maka ini pun kalau dihimpun, ini pun kata dah orang panggil layak digelar faqih tu kalau hafal 400,000 hadis. Syarat dihimpun dengan syarat-syarat yang lain lagi katik. Bukan hafal semata-mata. Orang tanya inna, ah, cuba baca hadis awak, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lepas tu apa makna dia? Tahu gitu rasanya. Nah, kena reti lagi. Maka ini pun mana kata 400,000 hadis kalau hafal layak digelar faqih tu kalau dihipung dengan syarat-syarat yang lain lagi ratik. Dan adalah Ahmad bin Hanbal hafal 600,000 hadis. Itu ayat dah bawah. Berkata Abu Ishaq, tatak kala duduk aku pada Jama'il Mansur. Jama'il Mansur ni nama satu tempat bagi petua hukum-hukum. Ada masjid itu orang panggil Jama'il Mansur, tempat berfatwa hukum-hukum. Menyebut aku akan ini masalah. Maka berkata satu laki-laki, satu orang laki-laki kata kepada Abu Ishaq, maka engkau hafaz engkau akan ini qadar, boleh engkau petuakan manusia pada tempat ini. Tu. Jadi Abu Ishaq ni hafal 400,000 hadis maksudnya. Jadi bila orang tahu kata Abu Ishaq ni hafal 400,000 hadis, orang pun kata, oh, demo layak dah weh mengeluar fatwa ni di masjid ni. Demo layak ni, demo ada orang panggil karakteria. Ada kalibar dia. Nanti ni, orang berkalibar nak keluarkan fatwa. Demo ada karakteria ni. Nah. Maka jawabnya Abu Ishaq, tidak. Tak boleh lagi. Mana boleh aku sendiri nak keluar fatwa aku? Tetapi petua aku taklid akan perkataan mereka yang hafaz ia mereka akan ini qada. Sungguh pun aku tu hafaz 400,000 hadis, tapi aku sendiri tak layak berfatwa dengan pendapat aku sendiri. Aku berfatwa dengan pendapat-pendapat orang-orang yang dahulu yang menghafal dengan hafalan seumpama aku. Kenapa?
Kerana syarat tak cukup. Faham tak? Ha, syarat hafal saja ada lah. Tak syarat lain. Syarat nak istimbak hukum kena banyak. Nah tu. Nah, orang panggil malakatul lati. Ha? Yaktadiru biha alal istimbatil ahkami syara'iyati min adillatiha at-tafsiliyah. Ha, itu. Malakah, kemampuan yang satu malakah, satu anugerah yang berkemampuanlah dengan dia malakah tersebut untuk mengeluarkan segala hukum-hukum hakam syariah daripada dalil-dalil syariah yang bahasa tafsiliyah. Habis itu intaha sawaiqul ilahiyah fi raddi alal wahabiyah. Bacalah muka surat 24. Anak-anak yang dikasihi, janganlah kita terkeliru dengan bawakan pengikut-pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Yang panggil Wahabiyah, bukan Wahbi. Kalau Wahbi itu Abdul Wahab bin Rustum, Wahbi bisukunil haq. Adapun Wahabiyah ini kena kepada Muhammad bin Abdul Wahab. Iaitu bawakan pengikut Muhammad Abdul Wahab ni lagu mana? Masing-masing tafsirkan Quran dengan semata-mata kenampakan sendiri. Masing-masing tafsir Quran. Ha, asli apa pendapat awak ayat ni eh? Pada pendapat saya lah ke, ayat ni yo begini. Oh, sedap. Maksud Tuhan ya, Tuhan nak kata lagu ni. Mengikut saya lah, mengikut awak macam mana? Aduh. Nah, tu orang panggil cara bawakan Muhammad bin Wahab tu gitu. Bawakan pengikut-pengikut Muhammad bin Wahab. Masing-masing tafsirkan Quran dengan semata-mata kenampakan sendiri. Kenampakan ini kenampakan akal sendiri-sendiri. Dan tidak menghirau mereka itu anak-anak pengikut Muhammad bin Abdul Wahab akan sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana man fassaral Qur'ana bi ra'yihi. Ba tu. Falyatabawwa maq'adahu minan nari. Falyatabawwa maq'adahu finnari. Artinya ha ni. Ha, jadi tafsir ya, kalau terjemah tak apa. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Terjemahannya apa ya, asli? Terjemahannya itu kita, yakni ini kita Al-Quran ni. La raiba fihi, tidak ada ragu-ragu. Nah, hudal lil muttaqin, asbab bagi hidayah bagi orang yang bertakwa kepada Allah. Itu terjemah dia gitulah. Makna dia apa asli? Tak tahulah, kita kena buka tafsir. Itu tak apa. Jangan zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Apa tafsirnya? Asli. Zalika ni maknanya demikian itu, tu jauh tu. Zalika tu kalau nak kata ini kita, kena kata hazal kita. Zalika demikian itu kita, kita lain, kita tak tahu duduk mana. Nah, kita tak tahu duduk mana tu tak ada syok lagi petunjuk bagi orang bertakwa. Itu pendapat saya lah ustaz. Nah, boleh itu. Tu orang panggil tafsir tu. Taudihul murak, itu dia panggil tafsir. Adapun terjemah naqalal kalam minal lughatin ila lughatil ukhra, pindah bahasa daripada bahasa lain ke bahasa lain. Tu translate dia panggil terjemah lain. Nah, tafsir lain. Betul? Jadi jangan tukar terjemah dengan tafsir. Tafsir apa mana? Taudihul murak, menerangkan, menyatakan maksud. Maksudnya itu tafsir. Itu bahaya tu orang duk baca ya Quran khutbah. Qala Allah Taala fil Qur'anil Karim greng. Maksudnya. Aduh. Padahal terjemah bukan maksud. Kalau terjemah, terjemahannya. Nah, balik bahasanya. Nah, translate-nya. Boleh kata gitu. Dah. Apa maknanya? Erti hadis nasabda Nabi tadi, siapa-siapa mentafsirkan Quran. Tafsir mana? Taudihul murad, menyatakan maksud Al-Quran. Tapi bira'yihi, dengan semata-mata kenampakannya, pendapat dia, perasaan dia, akal dia saja, tanpa silap, tanpa ada orang panggil ilmu-ilmu ala, maka hendaklah mesediakan tempat duduknya pada neraka. Tu. Tu dia duduk siap dah tempat dia lah pergi neraka tu. Bahaya tu.
Dan adalah Muhammad bin Abdul Wahab. Perintah ia bukan Abdul Wahab. Abdul Wahab. Nah, adalah ia Muhammad bin Abdul Wahab. Perintah ia kepada pengikut-pengikut dia bahawa berijtihad dengan semata-mata faham jua. Ha, awak baca hadis itu, awak rasa lagu mana pendapat awak? Saya rasa. Ha, tu, okey tu, okey tu. Awak ada rasa tu, okey tu. Nah, awak ada rasa tu, okey tu. Awak ijtihad dah. Okey, mujtahid dah tu awak tu. Ha. Dan bahawa menghukum dengan kenampakan jua. Ha, itu. Lagu tu, cara Muhammad bin Wahab. Ha, awak rasa apa ni? Ha, apa perbuatan ni haram, haram. Nah. Ha, okey ke gitu? Okey, okey. Nah. Dalil apa Nabi tak buat? Ha, ha, Nabi tak buat. Nah, ni wak-wak Maulid Isra Mikraj. Ha, bid'ah, bid'ah. Dalalah finnar, finnar. Nah, tu neraka, neraka, neraka. Ha, tu kenapa pakai akal tu? Ha, ya popok Wahabi ni gini eh. Roti halal. Halal. Nah. Daging halal, halal. Sayur halal, halal. Ha, mayoni halal, halal. Cili halal, halal. Gabung sekali jadi burger, halal tak? Burger haram. Bid'ah. Dolalah. Man akalal burger, dakhalan nar. Siapa makan burger, makan neraka lah ia. Kenapa? Masih fi zamanin Nabi SAW. Tak ada zaman Nabi burger-burger pada. Cari dalam sunnah sih, tak ada tak? Kanan Nabi SAW. Fi'lul apa? Ya'kulul burger. Nah, ada? Mafi. Ah, tu. Asyan kita haram. Wal bid'ah dhalalah. Man akala al-bagar dakhala an-nar. Oh, gitu eh. Biku itu. Eh tak? Jadi kalau kita tanya, eh, selawat Nabi boleh? Boleh. Cerita-cerita Nabi boleh? Boleh. Sedekah jamu makan boleh? Boleh. Ha, apa tu? Buat maulid. Dalam hal tadi tu, namanya majlis maulid. Tak boleh. Bid'ah, tak ada zaman Nabi. Ha, gitu. Betul tak? Ha, itulah Wahabi. Ah, ha, Tok Guru Hajillah Lubuk Tapong lah. Pondok Tok Guru Hajillah Lubuk Tapong lah. Orang tanya Wahabi ni apa Tok Guru? Orang tulis. Orang tulis kertas, dia tak dengar. Orang tulis kertas, dia soalan dia jenis tulis kertas. Dia baca dulu lah. Ha? Wahabi ni apa Tok Guru? Wahabi ni babi. Oh, capok itu. Ambil soalan lain pula. Oh, marah ya. Ha, bak yang dengar ajar Masjid Arab Wahabi hamba ya. Nah, tu. Dan melarang mengambil peduli kitab-kitab ulama. Oh, tu sudah cara kitab Tohfah, kitab ni hayo, kitab-kitab ulama. Tu ulama bukan Quran hadis. Ha itu. Kita kembali pada Quran hadis, Quran hadis, Quran hadis. Ha itu. Sebenarnya bukan kembali Quran hadis, kembali kepada Abah Mong. Ha itu. Kembali ke diri dia. Bukan pada Quran hadis. Ha. Seolah-olahnya kitab-kitab ulama dulu tak rujuk pada Quran dan hadis. Dia aja Quran hadis. Ha dah. Ha, tu. Hok belek Wahabilah ni nya dia tak jadi rujuk Quran hadis, rujuk ke syekh dia. Macam Ruzaimi tu orang tanya, apa hukum zikir Allah Allah Allah? Kalau mengikut syekh Al-Gapo au syekh Al-Gapo Yusbu Al-Shankiti ke apa? Tidak boleh. Kenapa? Tidak ada apa-apa makna Allah Allah Allah. Weh, wujud ke syekh pula dah. Mana slogan kembali pada Quran dan sunnah? Nah. Ha, Quran lagi. Uzkurullah. Nah. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Ha, nah, banyak dalam Quran. Nah, tak gelik ke Quran juga. Tengok. Kerana apa? Kerana apa mereka kata jangan duduk rojak ke kitab-kitab ulama? Kerana ada padanya pada kitab-kitab ulama yang sebenar dan yang karu. Allah jahat nata Wahabi ni. Dalam kitab ulama ni ada hak betul pun ada, hak karu sesak pun ada, jangan duduk rojak. Ha dah. Takut capu. Quran hadis lu, derek-derek. Ha, tu tengok. Ha, pada sekarang pada ke tu? Pada sengka dia lah. Ada jahat, ada sebenar, ada karut tu pada sengkanya, sengka Muhammad bin Abdul Wahab. Bukan sengka, bukan hak sebenar gitu dak. Sengka dia, waham dia je. Dan adalah segala keburukan Muhammad bin Abdul Wahab ini
telah diterangkan di dalam dua buah kitab dengan panjang lebar. Mana dua buah kitab bada? Satunya daripada dua buah kitab di dalam Sawa'iqul Ilahiyah. Dalam kitab Sawa'iqul Ilahiyah fi raddi 'alal Wahhabiyati. Siapa dia karang? Bagi saudara karangan bagi saudaranya abang dia, Abang Muhammad bin Abdul Wahhab. Saudaranya yang seibu sebapa, abang kandung lah. Namanya apa? Syekh Sulaiman bin Abdul Wahhab Al-Hambali. Nah, yang keduanya di dalam kitab Durarussaniyah. Durarussaniyah. Durarussaniyah fi raddi 'alal Wahhabiyah. Karangan siapa? Karangan bagi Sayyid Ahmad bin Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Ahmad bin Sayyid Zaini Dahlan itu pengarah kita. Kita nak huwa duduk ngaji tu lah. Kita apa? Mukhtasar Jiddan. Lagi? Tak apa lagi? Ada banyak lagi. Sayyid Zaini Dahlan ni banyak kitab je sekarang. Nahu ada Ja'a Zaidun. Ada kitab dia Ja'a Zaidun. Kitab Ja'a Zaidun. Tak ada? Nama kitab tu Ja'a Zaidun. Sayyid Zaini Dahlan ni, Sayyid Ahmad bin Sayyid Zaini Dahlan ni guru bagi Syekh Abu Bakar. Syekh apa? Abu Bakar Ad-Dimyati, pengarah Hasyiah Ya'natut Talibin. Abu Bakar Ad-Dimyati guru bagi Syekh Ahmad bin Muhammad bin Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Muhammad Syekh Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Syekh Muhammad Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani, Tok Faridah. Syekh Ahmad bin Muhammad Zain tok guru kepada Tok Kenali. Tok Kenali tok guru pada Tok Guru Haji Abdullah Bunuk Payung. Tok Guru Haji Abdullah Pondok Bunuk Payung, Tok Guru kepada Tok Guru Pondok Pasutun Buah Haji Aziz Ayapa. Ha gitu. Tu sana kita ngaji tu ada sanad. Ittisalu sanad. Bersambung sanad. Maka apabila puak kita perhati dengan insaf akan perkataan, akan ibarat-ibarat. Perkataan ini ibarat-ibarat yang di dalam dua kitab ini dari awal sampai akhir, maka yakinlah kita akan buruknya Muhammad bin Abdul Wahhab dan plesunya Muhammad bin Abdul Wahhab. Tidak layak sekali-kali kita buat turus. Turus tu maknanya tepat gantung, tepat gantung, turus tiang. Tak patut kita buat turus bagi kita dan anak-anak cucu kita ila akhir. Kerana apa? Kerana berlaku padanya pada Muhammad bin Abdul Wahhab mengkapirkan orang yang menziarah kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan lainnya, dan pandang rendah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya dah. Ya kata mana tukar aku ni, kata Muhammad bin Abdul Wahhab, lebih bermanfaat daripada Muhammad bin Abdullah yang ada di dalam apa? Di dalam kubur di Kubbatul Khadra di Madinatul Munawwarah. Merendah-rendahkan martabat Rasulullah, mengkapirkan orang yang membesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti dengan kesukaan di malam diperanakkan dia Nabi SAW, dan baca kisah maulid dan berdiri ketika menyebutkan beranaknya Nabi dengan menjamukan makanan sebagaimana yang biasa dibuat oleh manusia-manusia, iaitu pada majlis maulidur Rasul. Cuba lihat pada muka surat 62 kitab apa? Kitab Sawa'iqul Ilahiyah. Tu fi raddi 'alal Wahhabiyah. Kitab tu ada belakang bawah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairin ahli wa ahli. Sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillah.